InsyaAllah kita mula dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi samil 'alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama-tama mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan keizinan Allah, dengan kasih sayang Allah, kita diberikan kesempatan pada pagi ini insya-Allah untuk memulakan satu sesi perbincangan kita untuk kita sama-sama fokus kepada pembinaan, untuk kita fokus kepada pembinaan diri kita, untuk kita tingkatkan diri kita, untuk islah diri kita. Jadi insya-Allah pada kita jangkakan, kita rancang setiap pagi kita akan cuba peruntukkan sedikit masa untuk kita melihat kepada pembinaan, proses tarbiyah, proses pembinaan diri kita. Kalau yang kita buat malam-malam itu, dia lebih kepada kita akan membincangkan tentang solusi secara umum, dan juga kita kata tentang realiti semasa berkenaan dengan akhir zaman, itu yang malam. Kalau yang pagi ini ataupun yang siang, insya-Allah sama ada waktu duha atau mungkin lepas zuhur ataupun mungkin lepas asar, kita akan fokus kepada pembentukan penyelesaian secara khusus, dan insya-Allah mudah-mudahan apa yang kita cuba lakukan ini akan diberikan oleh Allah kekuatan, kerana untuk pengetahuan kita bersama, kita sedang berada di zaman yang akhir zaman. Dan di zaman yang akhir ini, terutamanya kita mendekati 100 tahun kepada kejatuhan Osmaniyah, kerajaan Islam yang terakhir, Ottoman Empire, pada tahun 1922-1924. Kita melihat kejatuhan kerajaan Osmaniyah pada masa itu, dan oleh kerana kita sedang menghampiri 100 tahun, maka terlalu pentinglah untuk kita memanfaatkan setiap detik dan masa untuk membina kekuatan umat, kerana digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa apabila berlaku di setiap kita kata permulaan kepada 100 tahun sesuatu perkara itu, contohnya perubahan fasa pemerintahan ini, maka akan berlaku tajdid. Jadi ulama-ulama menggambarkan kemungkinan besar akan berlaku tajdid ataupun pembaharuan agama, ataupun kita istilahkan sebagai intifadah, ataupun kita istilahkan sebagai kebangkitan. Jadi untuk kita supaya memahami akan maksud-maksud kebangkitan itu, dan untuk kita menghayati proses bagaimana kita nak bangkit itu, maka kita perlukan kepada sesi khas, sesi khusus. Sebab sesi yang sebelah malam yang kita buat selalu itu tak sempat kita nak bincang detail. Kita lebih fokus kepada memberi kesedaran umum tentang kita kata tentang situasi akhir zaman, solusi akhir zaman secara umum. Tapi secara khusus kita akan bincangkan pada sesi sebelah siang, pagi ataupun petang, insya-Allah. Jadi insya-Allah pada hari ini saya nak memulakan dengan apa yang digambarkan oleh Al-Quran dalam surah Al-Asr yang kita sering baca, bahawa di dalam surah Al-Asr itu Allah SWT memerintahkan kita supaya meneliti 4 perkara. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr
illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Jadi dalam surah Al-Asr ini Allah memerintahkan kepada kita untuk meneliti 4 perkara supaya kita tidak rugi, supaya kita tidak rugi. Dan kita dah baca, dah hafal akan surah Al-Asr ini, saya yakin, dan kita pun dah tahu makna dia. Apa yang digambarkan oleh Allah bersumpah dengan kehidupan demi masa, demi kehidupan, demi waktu asar. Jadi ada banyaklah dia punya tafsirannya. Sesungguhnya manusia berada di dalam kerugian. Manusia ini rugi. Apatah lagi mereka yang berada di akhir usia. Kalau kita kata kita mati besok, kita kata kita mati malam ni, kita kata kita mati mungkin dalam masa yang terdekat, maka rugi umur kita itu, usia kita itu. Illal ladzina amanu, kecuali mereka yang beriman. Orang-orang yang mempunyai keimanan, orang-orang yang mempunyai, kita kata, keyakinan kepada Allah, kepada hari akhirat dan yang lain. Dan juga orang-orang yang beramal saleh, dan orang-orang yang berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan dengan kesabaran. Jadi kita dah tahulah makna dia. Cuma nak sebut sini, Allah menggambarkan bahawa kita kena menghidupkan suasana-suasana untuk membina kekuatan kita. Yang pertama, al-iman. Al-iman. Ini adalah merupakan persiapan awal. Ya, sebab itulah, sebagaimana yang kita sebut di dalam kuliah-kuliah kita pada malam-malam yang lepas, bagaimana seorang al-mahdiyin, ataupun seorang yang termasuk dalam kelompok al-mahdiyin itu, yang pertama sekali, apa yang mesti berlaku dalam kehidupannya, dalam konteks tarbiyah, dalam konteks proses tarbiyah, ialah dia mesti meningkatkan iman dia. Kita ni, kekuatan orang yang mendapat hidayah Allah ialah sejauh mana iman itu berada di dalam kehidupan kita. Kalau iman itu menjadi masdar wahid disebut. Masdar wahid namanya sumber yang pertama dalam setiap yang kita lakukan, maka insya-Allah dan alhamdulillah Allah dah pilih kita untuk termasuk dalam kelompok al-mahdiyin. Sebab hidayah yang pertama ialah kita kenal Allah. Hidayah yang pertama dalam iman, kita mendekati Allah. Kita mendekati Allah Subhanahu wa taala. Itu al-iman. Ya, sebab itulah sebagai ciri yang pertama pada pagi ini, macam mana saya sebut tadi, bahawa pagi pada siang hari kita akan fokus kepada proses tarbiyah. Malam-malam kita akan bincang pasal realiti dan solusi secara umum. Tapi pagi kita akan bincang secara macam mana kita nak lakukan, nak laksanakan sunnah madrasah tarbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang pertama sekali saya nak bacakan kepada tuan-tuan, maknanya lah, maknanya hadis qudsi. Hadis qudsi yang bagaimana Allah SWT telah berfirman dalam hadis ini, wahai manusia, carilah aku, carilah Allah. Nescaya kamu akan bertemu dengan aku. Nescaya kamu akan bertemu dengan Allah. Jika kamu telah bertemu dengan Allah, seolah-olahnya kamu telah mendapat segala-galanya yang ada di alam ini. Jadi sekiranya kamu telah bertemu dengan Allah, seolah-olah kamu telah mendapat segala-galanya yang ada di dalam alam ini. Dan sekiranya kamu tidak bertemu dengan aku, maknanya kita tak jumpa Allah dalam hidup, kita tak jumpa Allah. Tidak berjumpa dengan Allah, tidak bertemu dengan Allah, maka seolah kamu telah kehilangan segala-galanya dalam alam ini. Makna nak sebut kat sini, dalam hadis Rasulullah SAW, hadis kursi ini, maka Rasulullah SAW menggambarkan pada kita bagaimana perkara yang pertama dalam al-iman ialah kita nak cari Allah dalam hidup kita. Dan mencari Allah Subhanahu Wa Taala dalam hidup kita ni bukanlah maknanya kita tahu nama-nama dia sahaja. Kita hafal asma dan sifat Allah. Nama-nama Allah kita boleh hafal, kita boleh nyanyi-nyanyikan lagu-lagukan. Itu hal merupakan untuk anak-anak tak apa. Untuk anak-anak tak apa nak lagu-lagukan. Tetapi untuk mereka yang serius, untuk mendapat hidayah Allah di akhir zaman ini, dia tak boleh cukup sekadar dia nyanyi-nyanyikan, dia hafal-hafal. Tetapi dia kena mencari Allah dalam kehidupan dia. Dan apakah maksud mencari Allah dalam kehidupan ini? Maka sudah tentulah kita akan melihat sesungguhnya Allah SWT telah pun sebenarnya memperkenalkan diri dia pada kita. Allah dah kenalkan diri dia pada kita sebenarnya. Apa yang perkenalan, macam mana kita kata Allah mengenalkan diri dia pada kita? Jadi inilah satu perkara yang kita nak bincangkan pagi ini insya-Allah. Tuan-tuan rahmat Allah SWT, perkara yang pertama sekali, bila kita nak mencari Allah, mestilah kita faham macam mana nak cari Allah. Cari Allah ni, kita tak boleh nampak dengan mata, tak boleh dengar dengan
Dia tak boleh dengar dengan telinga kan. Kita tak boleh nak sentuh dengan tangan kita. And Allah ni bukan macam makhluk. Laisa kamitslihi syai'un. Allah ni berbeza daripada segala yang kita boleh bayangkan, segala yang kita fikirkan, semua yang kita bayangkan, fikirkan, yang kita boleh nampak sebagainya, itu semua makhluk. Jadi Allah ni tak boleh kita nak bayang-bayangkan. Ya, sebab itulah tak sama. Jadi bagaimana cara untuk kita mengenal Allah? Tidak lain, kita mengenal Allah dengan hati kita. Dikatakan ma'rifat, kenal Allah mesti kenal dengan hati. Ini perkara yang pertama. Seorang yang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia bukan hanya mengenal dengan mata, mengenal dengan telinga. Sebab bila mengenal mata ni macam sains. Boleh tak kita mengenal Allah dengan mata? Tak boleh. Sebab Allah bukannya boleh nampak. Boleh tak Allah kita kenal dengan telinga, mendengar? Kita tak boleh dengar. Kita tak boleh sentuh. Jadi sebenarnya apa yang kita nampak dan kita sentuh, yang kita kaitkan dengan Allah itu tidak kuat. Contohnya kita kata adanya alam ini, adanya pencipta. Kita kata adanya langit, ada bumi, adanya pencipta. Kita yang kita nampak langit, yang kita boleh rasa, boleh sentuh bumi contohnya. Tapi itu tidak cukup kuat kan, itu masih lagi berdasarkan panca indera yang fizikal. Jadi nak mengenal Allah ni tuan-tuan, golongan al-mahdiyin yang digambarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang telah diproses sebagaimana para sahabat Nabi dahulu. Mereka melihat apa yang ada di depan mereka hanya sebagai menunjukkan Allah ada. Bukannya adanya benda tu baru ada Allah. Tapi dia melihat hakikat Tuhan, hakikat Allah, hakikat rububiyah Allah, sifat Allah sebagai Tuhan. Dan hakikat uluhiyah, sifat Allah sebagai ilah. Ilah ni apa? Yang kita sayangi, yang kita puji, yang kita takut, bimbang, yang kita letakkan sebagai ketinggian. Sifat-sifat uluhiyah tadi, contohnya, kan ialah semua yang ada dalam sifat-sifat depan dia tadi tu, dia merasai. Dia merasai. Jadi sebab itulah perkara yang pertama sekali tuan-tuan dan Allah SWT, bagaimana nak kenal Allah, kita kena bersihkan hati kita. Sebab kalau hati kita kotor, kita tak kenal Allah. Walaupun kita seorang PhD di dalam bidang usul, dalam bidang syariah. Walaupun kita seorang yang terkenal dengan Islam, mak ayah kita mungkin imam, mungkin ustaz, ustazah, mungkin ulama besar. Tetapi kalau hati kita kotor, kita tak boleh nak kenal Allah. Tak boleh nak kenal Allah. Maka sebab itulah yang pertama sekali, nak kenal Allah, mata, telinga, tangan ni hanya sebagai apa? Sebagai suplemen, sebagai tambahan. Yang pertama nak kenal Allah dengan hati. Inilah proses al-mahdiyin. Kerana orang yang mendapat hidayah, yang pertama sekali Allah campakkan dalam hati dia nur, cahaya. Dan mana nur itulah dia akan melihat sesuatu lain daripada orang yang tidak ada nur. Orang yang tidak ada cahaya. Orang yang tidak ada hidayah. Dia melihat sesuatu, dia akan melihat contohnya perkara tersebut. Contoh kita macam hari ini. Kalau kita kata COVID-19. Kita melihat COVID-19. Kita melihat COVID-19, kita takut tengok virus. Nampak virus. Nampak kita kata penyakit. Maka sebenarnya bila melihat ataupun mendengar ataupun kita mengetahui tentang COVID-19, virus tadi, kita bukan nampak virus tu, kita nampak yang menjadikan, kita merasakan yang menjadikan virus. Hati kita rasa virus ni and Allah jadikan. Tanda kewujudan Allah, tanda kebesaran Allah, tanda kesempurnaan Allah ialah Allah jadikan virus yang halus yang kita tak nampak. Itu bila melihat sesuatu, kita bukan melihat makhluk dulu, kita melihat makhluk tu dijadikan oleh Allah. Allah jadikan. Allah jadikan. Bila melihat tentang undang-undang yang zalim, perkara-perkara penganiayaan. Contohnya ada setengah-setengah orang kena aniaya dengan alung. Kena aniaya dengan alung. Alung buat macam-macam kat dia. Contohnya dia pun silap ambil buat pinjaman alung. Lepas pinjaman alung, lepas tu kan alung pula pukul dia nak dapatkan buat zalim pada dia. Dia nampak alung, takut dengan alung, lari. Yang pertama sekali, nampak alung, jangan tengok alung saja. Orang beriman melihat alung, dia melihat. Mungkin alung tu ada kekuatan, ada gangster, ada sebagainya. Dia melihat bukan gangster kekuatan tadi. Dia melihat Allah yang menjadikan alung. Allah yang menjadikan gangster. Ini yang pertama sekali, nak rasa. Nak rasa dalam hati kita. Melihat sesuatu, maka kita melihat Allah yang menjadikan sesuatu itu. Itulah kaedah yang pertama, cara berfikir yang betul. Bukan kita melihat sesuatu, baru tengok ni Allah
Ni bila ada satu tu bukti Allah ada. Ada ni, ada Allah. Bukan. Ada benda tu Allah yang dah ada dulu, jadikan dia. Allah yang maha berkuasa, jadikan dia. Allah yang maha bijaksana, menjadikan dia. Ini orang-orang yang mendapat hidayah, dia akan berfikir begitu. Maka macam mana nak cara berfikir begitu? Maka kita kena menggunakan hati kita. Sebab tu saya sebut sini yang pertama tuan-tuan, pada pagi ni, marilah kita tundukkan diri kita kepada Allah, hati kita kepada Allah. Kerana hati ni yang nak kenal Allah, bukan akal. Akal sebagai suplemen ni, sebagai pembantu. Akal ni sebagai pencadang aja. Betul lah, Allah ada. Akal ni berfikir, tapi hati yang nak rasa. Baik, untuk itu maka kita lihat di sini sebenarnya apabila kita nak mencari Allah Subhanahu Wa Taala dengan hati, maka sudah tentulah kita akan kena meneliti dan merasai apa yang ada, yang berlaku di sekitar kita. Maka sebab itu tuan-tuan, puan-puan rahmat Allah, yang pertama, orang-orang yang mendapat hidayah Allah ini, dia akan muhasabah hati dia. Bila kita sebut hati, maknanya perasaan dia. Apa dia rasa? Apa dia rasa? Dia rasa seronok, dia rasa suka, dia rasa gembira, ataupun dia rasa sedih, dia rasa takut, dia rasa risau, dia rasa apa dia rasa. Jadi, orang yang beriman yang pertama sekali dia nak meneliti apa yang hati dia rasa dulu. Sebelum apa yang akal dia fikir. Contoh, kita meniaga, kita buat bisnes, kita bekerja, tiba-tiba tak dapat untung. Tiba-tiba tak dapat untung. Tiba-tiba kita rugi dalam bisnes kita. Maka selalunya orang fikir, ini mesti sebab aku tak buat macam ini. Mesti sebab aku tak iklan cukup, promotion kurang. Mungkin jaringan aku tak kuat lagi. Kita rasa sebab dulu. Kita rasa apa yang kita rasa logik dia. Kita tak merasai. Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi rugi, kita tak rasa. Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi sakit, kita tak rasa. Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi masalah, kita tak rasa. Jadi orang yang mendapat hidayah Allah, yang hidup hatinya, nombor satu, dia akan rasa ini adalah daripada Allah. Dia rasa. Jadi apabila dia rasa daripada Allah, bagaimana sifat dia? Maka sifat dia ialah dia sentiasa rasa Allah bagi. Macam mana ayah kita bagi. Ayah kita bagi pada kita apa? Bagi pada kita sesuatu yang kita gambarkan sebagai perkara yang kita suka. Pakaian baru, seluar baru, kasut baru. Bapak kita dah beli dah benda tu. Jadi kita takkan nak komplain kat bapak kita pula. Bapak kita dah beli kan. Itu ayah kita, mak kita bagi hadiah pada kita. Ini kan Allah yang bagi pada kita. Dia yang menguasai. So, sebab itulah ini contoh. Ya, sebab itulah. Tuan-tuan rahmati Allah. Perkara yang pertama yang ada kepada Al-Mahdiyin, yang diproses, ialah hati dia. Sebab itu Allah gambarkan dalam Al-Quran, Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan nafsi seseorang itu, satu kaum itu, daripada buruk kepada baik. Ataupun dalam ayat yang lain, daripada baik kepada buruk. Sehinggalah dia mengubah apa yang ada dalam diri dia, al-qalb. Dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam pula menggambarkan kepada kita, ala fil jasadi mudghah, iza saluhat jasadu kullu, wa iza fasadal jasadu kullu, ala wahil qalb. Atau maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih. Apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam? Pada tubuh badan manusia ada segumpal daging yang baik-baiklah dia, kalau rosak-rosaklah dia. Itulah hati. Ya, sebab itu tuan-tuan, pada pagi ini, yang pertama sekali kita nak rasa, kalau kita nak berada bersama-sama dengan golongan orang yang mendapat hidayah, Al-Mahdiyin, ataupun Taifah Mansura, maka kita hendaklah meneliti hati kita. Itu nombor satu. Dan kita meneliti hati kita, bukan hanya sekadar kita kata, kita jagalah hati kita, zikir banyak ke, bukan. Tapi yang pertama sekali, kita nak melihat dalam tarbiyah Islam, tarbiyah Rasulullah SAW, ialah sesuatu yang menyentuh hati tadi. Bagaimana hati kita rasa pada hari ini, apa kita rasa. Sebab itulah digambarkan di dalam tarbiyah, salah satu peningkatan pada seseorang dalam tarbiyah Rasulullah SAW ialah disebut syu'uriyah, peningkatan perasaan,
peningkatan rasa hati. Syuur rasa hati. Adakah hati kita semakin dekat dengan Allah hari ini? Ataupun hati kita semakin jauh? Bukan sembahyang makin banyak. Sebab ada orang sembahyang banyak, tapi Allah tak terima pun. Sembahyang tarawih sampai 20 rakaat, habis sembahyang tarawih buat maksiat. Kenapa? Sebab sembahyang tarawih itu sembahyangnya banyak, tapi hatinya tak khusyuk. Hatinya tidak tawaduk. Hatinya tidak ada kekuatan tadi, dia maka hati tadi. Tapi kalau hatinya khusyuk, hatinya tawaduk, hatinya terikat dengan Allah, maka sembahyang ni jadi kuat. Maka barulah sembahyang itu menjadi innas salata tanha 'anil fahsya' wal munkar. Solat boleh mencegah daripada fahsyak dan munkar. Baik, sebab itu yang pertama sekali. Jadi bagaimana kita ingin mendekati hidayah Allah ini? Yang pertama sekali tuan-tuan, sebagai ciri yang pertama ini, kita nak kena mengenal Allah dengan hati kita. Mengenal Allah dengan hati. Apa maksud mengenal Allah dengan hati? Mengenal Allah dengan perasaan kita. Kita nak rasa. Nak rasa keagungan Allah. Nak rasa kehebatan Allah. Nak rasa kesempurnaan Allah. Nak rasa kebijaksanaan Allah. Nak rasa kasih sayang Allah. Nak rasa rahmat Allah. Nak rasa rezeki Allah. Nak rasa segala yang ada pada kita, yang sekitar kita, sama ada kita nampak tak nampak, yang berlaku pada kita, semuanya itu nak rasa bahawa semua itu datang daripada sifat-sifat Allah yang maha sempurna, maha agung. Tidak ada kelemahan, tidak ada kekurangan, tidak ada kecacatan. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha agung. Maha suci Allah, segala puji bagi dia. Ini pertama. Baca itulah tuan-tuan mata Allah. Kita nak melihat pada diri kita. Sekarang mari kita tengok bagaimana proses itu. Yang pertama, sakit. Setiap yang merasakan sesuatu, maka pasti dia mengetahui. Sesiapa yang boleh rasai sesuatu, maka pasti dia tahu benda itu. Kalau kita kata, kita dah rasa madu. Macam mana manisnya madu? Maka kita madu tu manis. Manisnya macam mana kita dah rasa. Tapi kalau katakan kita tak pernah minum madu, tapi kita kata madu ni manis, kita tahu madu tu manis. Orang cakap, ramai orang cakap macam madu manis, tapi kita tak pernah rasa. Kita tahu madu rasanya manis. Tapi macam mana rasa madu? Kita tak tahu. Adakah merasa manis madu sama dengan manisnya air tebu? Ataupun samanya dengan gula pasir? Sama ke? Tak sama. Jadi, setiap mereka yang hatinya merasai sesuatu, dah rasa sesuatu, maka pastilah dia akan dapat mengetahui tentang perkara tersebut. Sebab itulah sekadar mengetahui, mengenal Allah dengan akal, mengenal Allah dengan ilmu, maka tidak cukup. Kita nak kena rasai dalam hati kita. Jadi golongan Al-Mahdiyin di akhir zaman, dia rasa kekuasaan Allah, kekuatan Allah. Bukan dia tahu. Tahu ni satu peringkat. Sebab itulah Dajjal datang. Tentera Dajjal datang dengan senjatanya, dengan kekuatannya, dengan paksaannya. Dia melihat di sebalik kekuatan Dajjal, di sebalik kekuasaan Dajjal ataupun masalah di belakangnya itu sebenarnya semua itu datang daripada Allah yang maha berkuasa. Maka sebab itulah apabila kita merasai satu yang menyakitkan, kita rasa sakit. Ataupun kita merasai sesuatu yang menyedihkan. Kita sedih, berlaku sesuatu dalam hidup kita. Kita sakit, rasa sakit hati kita. Ataupun kita rasa sedih, kehilangan sesuatu. Ataupun kita rasa takut pada kehilangan sesuatu. Maka pada ketika itu, kalau kita rasa sakit, sedih, risau, bimbang, tapi kita tidak kenal Allah, maka pada ketika itu, kita sebenarnya tak kenal Allah dengan sempurna. Jadi sebab itulah apabila datang sesuatu yang menyakitkan, datang sesuatu yang menyedihkan, datang satu masalah, datang sesuatu yang menakutkan kita, bimbang. Tengok anak-anak macam manalah anak-anak ni besok. Macam manalah hidup kita ni. Dengan tak ada kerjanya, ekonominya semua tak ada sebagainya. Macam mana. Apabila kita melihat sesuatu yang menakutkan kita ataupun kehilangan sesuatu yang ada pada kita itu, maka kita nak kena rasa. Apa yang kita nak kena rasa? Kita nak rasa sifat Allah Subhanahu Wa Taala
yang mengalahkan kita. Sifat Allah yang maha besar. Sifat Allah yang tidak peduli. Allah Al-Jalal. Allah yang maha besar. Dan Allah boleh mencegah. Allah boleh mencegah. Maknanya kalau berlakulah sesuatu yang tidak kita nak dalam hidup kita, berlaku sesuatu yang kita tidak suka dalam hidup kita, maka Allah mencegah kebaikan daripada diri kita. Allah mencegah kita kata nikmat yang ada dalam diri kita, maka kita rasa sifat Allah yang maha mencegah, yang maha mengazab, yang maha mengalahkan, Al-Jabbar, yang maha menguasai. Jadi Al-Jabbar, Al-Qawi, Al-Qahar. Ini sifat-sifat Allah. Kita merasai akan sifat-sifat tersebut. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepada kita bagaimana Allah ini Al-Azim, Allah ini maha agung. Allah ini Al-A'la, Allah ini maha tinggi. Allah ini Al-Qahar, maha memaksa. Allah ini Al-Muntaqim, yang maha menyiksa. Contohnya. Jadi kita lihat Allah SWT, sifat Allah, sifat Allah, sifat Allah. Begitu juga, apabila kita berdoa dengan sungguh-sungguh, kita berdoa sungguh-sungguh, menangis, merintih, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak pedulikan doa kita. Maksudnya doa kita tak makbul, tidak mustajab. Dan kita rasa bahawa Allah SWT mempunyai sifat mengalahkan kita. Bila kita doa, tapi doa kita itu tak mustajab. Allah seolah-olahnya tak jawab doa kita. Maka hati kita nak rasa apa? Nak rasa Allah ni maha mengalahkan. Allah ada keangkuhan. Allah ni maha besar. Allah mempunyai keangkuhan sebagai Raja, sebagai Tuhan. Dia tak pedulikan. Allah maha tidak peduli kepada hamba-Nya. Jadi kita rasa macam itu. Kita rasa bagaimana Allah SWT dengan sifat-sifatnya yang maha hebat, yang maha agung tadi. Kita rasa. Bukan kita rasa kecewa sebab kita ke Tuhan, Allah ke Tuhan. Kalau kita Tuhan, kita boleh minta apa kita nak, kita boleh buat apa kita nak. Tapi Allah Tuhan. Allah nak tunjukkan pada kita. Engkau nak sesuatu, engkau nak duit, engkau nak kaya, engkau nak harta, engkau nak pangkat, engkau nak semua yang ada di dunia ni. Tapi Allah kalahkan kita. Allah kata apa? Tak, aku tak bagi. Aku tak mustajabkan. Aku tak makbul. Bukan Allah tak dengar. Allah dengar. Allah dengar kita punya permintaan. Allah maha mengetahui. Allah melihat. Allah maha melihat. Kita menangis, merintih tiap-tiap hari. Ya Allah, aku sakit kanser. Ya Allah, aku sakit kanser. Ya Allah, tolonglah. Ya Allah, sakit. Ya Allah, sakit. Kita minta merintih. Tapi Allah maha tidak peduli. Allah maha mengalahkan. Allah Al-Jabbar. Allah Al-Qahar. Jadi, apabila seseorang itu merintih, menangis, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi Allah tidak perkenankan, maka barulah kita rasa. Apa kita rasa? Kita rasa Allah ni adalah Tuhan yang maha tidak peduli. Allah SWT Tuhan yang maha agung. Kita ni hamba, dia raja, maha raja. Dia yang maha berkuasa, maha memaksa. Dia maha memaksa, dia maha azab. Maka kita pun merasa sedar. Semakin rendah diri kita kepada Allah. Kita pun semakin tawaduk. Kita pun semakin tadaruk, kita merasakan memerlu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita rasa kita perlu, kita nak benda tu. Tapi Allah tak nak bagi. Kita minta lagi. Ya Allah, aku hamba-Mu, Ya Allah. Aku tak mampu, Ya Allah. Engkau lah yang maha berkuasa, Ya Allah. Engkau yang maha hebat, Ya Allah. Engkau yang maha memaksa, Ya Allah. Ya Allah, tolonglah, Ya Allah. Kita merintih. Maka perasaan kita bukan makin sombong dengan Allah. Bukan makin tidak berdoa. Seorang hamba yang kenal Allah bukan makin aku doa pun sama, aku tak doa pun sama. Itu yang durhaka pada Tuhan yang menjadikan dia. Tetapi dia makin merasai bagaimana sifat dia sebagai hamba. Makin dia tahu harta ada pada Allah. Dia tahu kesihatan ada pada Allah. Dia tahu ubat pada penyakit ada pada Allah. Dia tahu Allah ni maha kaya. Allah ni maha berkuasa. Dia tahu semua penyelesaian ada pada Allah. Maka kita ni tak ada penyelesaian. Maka pada ketika itulah seorang yang merasai akan sifat-sifat kebesaran Allah tadi, maka dia pun terus minta pada Allah. Terus minta pada Allah dengan penuh rasa tawaduk, rendah diri pada Allah. Dia menangis. Menangis sungguh-sungguh, bukan menangis main-main. Sebab dia rasa Allah berkuasa ke atas dia. Dia merasai Allah maha hebat tadi. Allah mencegah kebaikan. Allah mencegah
nikmat. Allah mencegah, menghalang sesuatu yang dia nak. Maka ketika itulah dia akan terus berdoa, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan dia syukur. Dan nak sebut kat sini, maka ini akan melahirkan kesabaran. Dia sabarlah, bolehlah sabar. Kenapa boleh sabar? Dan Allah tak izin. Maka inilah maksud merasai. Bukan sekadar tahu. Bukan sekadar tahu, tapi hati kita nak rasa. Nak rasa tentang apakah yang sepatutnya berlaku dalam hati kita. Begitu juga apabila kita berdoa. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta, dapat. Minta, dapat. Jadi kita melihat sini, ada masanya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita. Setiap kali kita berdoa, Allah kabulkan. Setiap kali kita minta perlindungan, Allah lindung kita. Setiap kali kita berdoa, mungkin ada masa kita doa tu, kita hajat sesuatu, Allah tunaikan hajat kita. Allah kabulkan. Kita nak minta kerja, katalah kita dah setahun tak ada kerja, setahun tak ada ekonomi kita. Tiba-tiba kita minta ke Allah, malam-malam minta, dah menangis, setahun dah menangis minta ke Allah. Sehinggalah satu hari, Allah izinkan pada kita dapat kerja. Maka kita tak rasa kita dapat kerja tu sebab kita pandai. Sebab kita terror. Sebab kita ada networking yang baik. Tetapi kita rasa Allah yang bagi. Kita rasa Allah yang rasa Allah bagi. Bukan tahu, kita rasa Allah bagi. Dan apabila Allah beri kepada kita sifat-sifat itu, maka jadilah kita timbullah satu perasaan. Ya Allah, Ya Allah. Terima kasih Ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku ni jahat. Aku ni banyak dosa. Aku ni banyak kelemahan. Aku ni banyak perkara-perkara yang kau tak suka, yang kau murka. Tapi rupa-rupanya kau sayang kat aku. Engkau masih kabulkan aku. Kabulkan doa aku. Ya Allah, sesungguhnya aku tak layak dapat kerja ni. Aku tak layak nak dapat itu, dapat ini. Yang aku minta, aku tak layak Ya Allah. Banyak dosa aku. Banyak lalai aku. Tapi engkau masih bagi aku apa yang aku minta. Maka kita rasa, Ya Allah, engkau lah yang maha penyayang. Ya Allah, kita pun menangis. Menangis! Engkau lah yang maha pengasih, Ya Allah. Kita menangis. Kenapa kita menangis? Kerana kita rasa kita tak layak nak dapat. Kita rasa kita banyak buat jahat pada dia. Kita banyak buat maksiat. Kita banyak lalai. Banyak tak zikir. Tapi dia bagi. Dia bagi kita. Kita minta dia bagi. Kita hajatkan perlindungan. Kita dalam perjalanan. Tiba-tiba kita nampak jalan licin. Kemudian berlaku aksiden yang besar. Allah lindung kita. Kereta lain semua kena. Kita tak kena. Kita rasa, Ya Allah, Alhamdulillah, Ya Allah. Kau selamatkan kami, anak beranak dalam kereta tak aksiden. Ya Allah, rupanya kau sayang pada kami, Ya Allah. Rasa kasih sayang Allah. Rasa bagaimana Allah prihatin pada kita. Rasa bahawa Allah SWT tidak tinggalkan kita. Merasai bahawa Allah bersama kita. Jadi, perasaan. Perasaan inilah yang merupakan kekuatan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang merupakan asas kepada al-mahdiyin. Mereka yang merasa bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala di akhir zaman, dia rasa sayang Allah pada dia. Dia rasa rahmat Allah. Dia rasa Allah yang memberikan rezeki. Kita makan, kita minum. Saya nak sebut tuan-tuan rahmat Allah, kita boleh makan, kita boleh minum. Kita boleh menikmati nikmat-nikmat yang ada sepanjang hidup kita ni. Allah bagi macam-macam. Nikmat ni tuan-tuan bukan keuangan saja. Bukan pangkat saja. Nikmat ni tuan-tuan, kita boleh makan tak sakit. Lidah kita ni tak keras. Nikmat ni tuan-tuan, kita boleh tengok mata kita melihat. Boleh melihat mata kita, telinga kita boleh mendengar. Itu nikmat. Nikmat ni tuan-tuan, apa yang kita suka dalam hidup kita. Ada anak-anak. Ada suami, ada isteri. Atau ada keluarga, ada kawan-kawan. Itu nikmat. Banyak nikmat yang ada dalam diri kita. Jadi, pernah tak kita rasa sayang dengan nikmat-nikmat yang Allah bagi? Allah bagi kita mata, tuan-tuan. Ada orang nak sangat melihat, tapi buta mata dia. Allah tarik nikmat mata dia. Kita boleh melihat dengan mata kita. Kita rasa tak sayang ke Allah? Ya Allah, kalau kau tak bagi aku mata ni, buta mata aku ni, Ya Allah, tentu aku tak boleh melihat wajah anak-anak aku. Tentu aku tak boleh melihat wajah ibu aku, ayah aku. Maka kita rasa sayang pada Allah. Kita rasa sayang pada Allah. Sebab tu kita tahu, tapi kita tak rasa. Ini dah disebut ma'rifat,
yaqiniyah. Makrifat, kita mengenal Allah dengan keyakinan, dengan perasaan, dengan zauq. Setengah-setengah ulama kata zauqiyah, dengan perasaan, sepenuh perasaan kita. Inilah asas kepada al-mahdiyin, asas kepada orang yang mendapat hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Di akhir zaman, terutamanya kita sekarang ini, mestilah kita mengenal Allah. Mesti kita mencari Allah dalam hidup kita. Maka di manakah yang kita nak cari Allah tadi? Maka kita nak mencari Allah tadi dengan segala perkara yang berlaku di sekitar kita. Kita nak merasai bagaimana itu adalah merupakan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka barang siapa yang sakit, yang derita, ataupun yang tertegah, Allah menegah, Allah mencegah daripada mendapat nikmat. Contohnya harta dia berkurang, mungkin ekonominya meleset, mungkin kerja dia dibuang. Lalu dia merasakan sakit dalam hatinya. Bukan sakit fizikal, tapi sakit dalam hatinya. Sedih dalam hatinya. Gelisah dalam hatinya. Risau dalam hatinya. Bimbang dalam hatinya. Takut dalam hatinya. Ataupun ketika dia berharapkan sesuatu, bercita-citakan sesuatu, berangan-angan pada sesuatu. Ataupun ketika dia diganggu oleh orang lain ganggu dia, along ganggu dia, kejar dia. Ataupun ketika dia berpisah daripada orang yang dikasihi, orang yang disayang, berpisah, anak meninggal, suami meninggal, mak ayah meninggal. Ataupun wujudnya musibah-musibah yang lain. Ataupun wujudnya musibah-musibah lain. Maka wujudnya perasaan sakit tadi, rasa sakit tadi. Ataupun berkurangnya cinta kepada Allah itu. Maka itulah tanda dia belum kenal Allah lagi. Dia belum kenal Allah lagi. Kan? Mungkin sebelum dia mendapat musibah, sembahyangnya on time. Mungkin sebelum mendapat musibah, sembahyangnya berjamaah. Qurannya banyak, puasanya banyak. Tetapi apabila Allah memberi musibah kepada dia, Allah memberikan kesakitan kepada dia, penderitaan kepada dia, ujian kepada dia, tiba-tiba dia rasa malas, dia rasa berat untuk taat kepada Allah, dia rasa kurang nak dekat Allah, kurang nak ibadah pada Allah, dia lebih fokus kepada nak selesaikan masalah-masalah dia. Maka tersilap dia. Sebab yang bagi masalah, ujian tadi itu Allah. Maka dia terlupa Allah yang memberikan. Hati dia tak rasa Allah sedang menguji dia. Allah sedang melaksanakan satu bentuk ujian, fitnah kepada dia tadi. Maka itulah tanda seseorang itu masih kurang makrifat kepada Allah, masih kurang kenal Allah, masih tak kenal Allah lagi. Walaupun dia tahu, walaupun dia hafal asma, nama-nama Allah, sifat Allah, dia hafal semua. Tapi bila Allah uji dengan kesusahan, hati dia terputus daripada Allah. Nampak? Sebab apa? Perasaan. Hati tadi tidak dididik. Hati itu tadi tidak dibentuk supaya benar-benar merasai akan keagungan Allah, kehebatan Allah tadi. Begitu juga seseorang yang berdoa habis-habisan. Dia telah ikut apa yang Rasulullah ajar. Rasulullah kata, bacalah doa ni mustajab. Pergilah ke Mekah, contohnya ada tempat-tempat mustajab, dia baca dekat multazam, doa di multazam, dia baca tempat-tempat yang makbul doa. Tetapi tiba-tiba doanya tidak Allah tak perkenankan doa dia, walaupun doa dengan doa yang Nabi ajar. Walaupun doa di tempat yang mustajab, yang Nabi sebut mustajab doa. Tapi Allah tak izin, Allah tak bagi. Maka hatinya menjadi kurang cinta kepada Allah. Dan hatinya jauh daripada Allah. Rasa jauh daripada Allah, rasa malas. Maka ini semua adalah menunjukkan bahawa kita masih lagi tidak kenal Allah. Ini kita nak kena proses diri kita. Ini kata hati. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama sekali hati ni. Kita nak kena kenal Allah dengan perasaan, apa yang kita rasa. Ya, sebab itulah kita melihat di sini bagaimana Allah SWT kita lihat sentiasa menguji kita dengan kesenangan dan menguji kita dengan kesusahan. Dan apabila Allah SWT menguji kita dengan kesusahan, masalah, kepayahan, terutamanya di akhir zaman ini, maka hendaklah kita merasai bahawa Allah bersifat mengalahkan. Allah ni maha mengalahkan. Allah maha memaksa.
Allah maha tidak peduli. Allah maha besar. Dan apabila Allah memberikan sesuatu kebaikan, nikmat, kita makan sedap, kita boleh makan tak ada sakit, kesihatan kita baik, maka kita nak kena rasa Allah ni adalah Tuhan yang maha kasih sayang, maha pemurah, maha baik, and pemurah, penyayang dan berbuat baik kepada kita. Maka apa yang kita terima daripada Allah, jadilah seseorang itu boleh untuk dia bersabar dan boleh untuk dia bersyukur. Baru dia boleh rasa nak bersyukur pada Allah. Baru dia boleh rasa nak sabar pada Allah. Baru dia boleh rasa. Jadi apabila kita mula merasai akan sifat ini, perkara ini, maka kita sedang menuju kepada makrifat kepada Allah. Sedang menuju untuk mengenal Allah. Dan bila kita mengenal Allah, maka ketika itu datanglah Dajjal dengan segala kehebatan, memaksa sebagainya. Dia sentiasa serahkan diri dia pada Allah. Datanglah kejahatan-kejahatan. Datanglah musibah dan kesusahan. Hati dia bersama Allah. Dia tahu Allah yang datangkan. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah SWT, Allah lah yang berikan kepada kita kehidupan. Dan Allah SWT yang beri kepada kita kematian. Allah yang bagi. Bukan kita sendiri. Sebab itulah Allah menggambarkan kepada kita, tidak ada musibah yang menimpa kita. Melainkan semua itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada bahaya yang menimpa kita, melainkan itu daripada Allah dengan keizinan Allah. Dan tidak ada nikmat. Tidak ada nikmat yang datang kepada kita, melainkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila kita melihat dengan hati kita, sesuatu perkara kita melihat dengan pandangan iman, dengan hati yang diikat dengan iman tadi, maka insya-Allah kita sedang bergerak menuju kepada Allah. Kita sedang bergerak menuju kepada Allah. Allah berfirman dalam surah Yunus ayat 107. Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridika bi khair fala rada bil fadli. Yusibu bihi may yasha min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan, apa Allah tegur kita? Ini teguran Allah pada kita. Sekiranya Allah menimpakan bahaya kepada kamu, Allah bagi sesuatu yang membahayakan kita. Mungkin kita akan dipaksa, mungkin kita akan buat macam-macam. Berlaku pada kita masalah-masalah. Maka tidak ada yang dapat menghilangkan selain daripada Dia. Maka kalau Allah nak menimpakan bahaya pada kita, maka tidak ada yang dapat menghilangkan bahaya tersebut, melainkan Allah sahaja. Dan jikalau Allah menghendaki kebaikan, wa in yuridika bi khair, dan sekiranya Allah menghendaki kebaikan kepada kamu, maka fala radda li fadlih, maka sekali-kali tidak akan ada mereka, sesiapa pun yang boleh menghalang-halang kuasa Allah memberikan fadilat kebaikan kepada kamu. Dan kebaikan kepada kamu itu, kebaikan kepada itu yang diberikan olehnya kepada kamu itu, yang dikehendaki kepada hamba-hambanya. And wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun. Allah Maha Penyayang. Maknanya apa tuan-tuan? Allah gambarkan dalam surah Yunus, Allah tegur kita. Aku bagi engkau kebaikan. Aku bagi engkau kejahatan. Benda bahaya, masalah. Maka tak ada benda, tak ada orang boleh halang. Kalau dah berlaku, Allah uji. Mungkin sebab kafarah dosa kita. Mungkin sebab apa, tak kira lah apa sebabnya pun. Kan? Sebab-sebab yang kita terfikirlah. Kan? Maka seorang pun tak boleh halang. Dan siapa yang boleh menghilangkan? Allah gambarkan, aku, Allah saja yang boleh menghilangkan. Dan sekiranya Allah memberikan kebaikan, maka tidak ada orang boleh halang. Kalau Allah nak bagi kebaikan pada kita, tak ada seorang boleh halang. Maka sesungguhnya Allah memberikan kebaikan, kurnianya kepada siapa-siapa hamba yang dia kehendaki. Dan Allah Maha Pengampun. Kenapa Allah gambarkan Dia Maha Pengampun dulu? Kerana Dia tahu kelemahan kita. Kita banyak komplain, kita banyak komen, kita banyak tak puas hati. Allah Maha Pengampun. Dan Allah Maha Penyayang. Allah Maha Penyayang. Ya, sebab itulah tuan-tuan hamba Allah SWT, kita nak kena rasa akan perasaan ini. Dan sebab itu, apakah latihan-latihan sebagai seorang Al-Mahdiyin? Yang pertama yang kita nak sebut pada pagi ini, insya-Allah, latihannya tidak lain tidak bukan. Nombor satu, tuan-tuan, bila kita berdoa pada Allah, saya minta kita buat sama-sama.
Bila kita berdoa pada Allah, kita tengok apa yang kita doa. Apa yang kita minta, apa yang kita hajatkan. Maka sekiranya doa kita tu Allah berikan mustajab, Allah makbulkan. Kita minta sesuatu, Allah bagi. Kita minta perlindungan, Allah lindungkan kita. Kita minta rahmat dia, Allah bagi rahmat dia. Kita minta kerja, Allah bagi kerja. Kita minta satu penyelesaian masalah, Allah bagi penyelesaian. Maka kita nak rasa sayang Allah kat kita. Kita nak rasa kasih Allah kat kita. Kita nak rasa Allah ni maha pemberi rezeki. Kita nak rasa Allah ni maha pemerhati. Allah menyayangi kita. Maka kita nak rasa sedih sangat. Ya Allah, aku tak layak. Ya Allah, aku tak layak nak dapat ni. Tapi Engkau bagi juga, menangis kita. Kita minta pada Allah. Kemudian, mungkin ada masa kita berdoa, kita tak dapat. Kita berdoa, Allah tak mustajabkan. Kita berdoa, Allah SWT tak kabulkan. Kita minta kerja, tak dapat kerja. Kita minta bisnes, tak berjaya bisnes kita. Kita buat sesuatu, masalah tidak selesai-selesai, panjang masalah. Penyakit tidak sembuh-sembuh. Maka pada ketika itu kita nak rasa Allah Al-Qahar, Allah Al-Jabbar, Allah Al-Muntaqim. Allah ni maha mengalahkan. Allah ni maha pemaksa. Allah maha kuat. Allah maha mengazab, menyiksa. Maka kita pun tak putus asa. Jangan kita jauh daripada Allah pula. Kita rasa Allah tak mustajabkan doa. Maka kita rasa Allah ni maha berkuasa. Kita pun lagi tawaduk pada Allah. Ya Allah, dah 10 tahun aku minta. Ya Allah, nak dapat anak. Tak dapat anak contohnya. Nak dapat sesuatu tak dapat. Dah 10 tahun minta. Macam Nabi Musa AS. Kita ingat Nabi-Nabi doa tu dapat on the spot ke? 10 tahun, 20 tahun. Baru dapat apa yang diminta oleh para anbiya. Sebahagiannya ya betul on the spot. Tapi sebahagian besar, banyak permintaan Nabi puluh tahun. Tengok Nabi Zakaria nak dapat anak. Tengok Nabi Ibrahim AS. Minta, tapi Allah tak bagi. Panjang. Sebab Allah SWT nak melihat kita ni. Betul ke engkau ikhlas untuk meminta ataupun engkau minta untuk dunia. Bukan engkau minta kepada aku. Engkau minta dunia sebenarnya. Maka bila kita minta tak mustajab, kita minta perlindungan, Allah datangkan bahaya. Allah datangkan kesusahan. Maka ketika itu kita bukan nak makin jauh daripada Allah, makin malas, nak makin cepat, makin kuat. Kenapa? Kerana kita nak tawaduk. Kita rasa mungkin aku ni kurang tawaduk pada Allah. Mungkin aku ni kurang rasa tadaruk. Kita rasa memerlukan Allah. Mungkin aku ni masih lagi ego. Mungkin aku ni masih lagi mengutamakan dunia. Mungkin aku masih lagi tak sayang Allah. Jadi Allah SWT tangguhkan perkara itu supaya kita rasa rendah diri pada dia. Supaya kita rasa tadaruk, memerlukan dia. Supaya kita rasa fakir. Kita ni fakir. Ya Allah, aku fakir. Engkau kaya, Ya Allah. Aku dhaif. Engkau qawi. Engkau kuat, Ya Allah. Kita meminta. Akhirnya, Allah redha pada kita. Betul. Dia ni doa bukan dengan dunia. Dia doa pada aku. Maknanya Allah SWT yang maha mengetahui. Menangguhkan doa. Sebab apa dia tangguhkan doa? Sebab Allah SWT nak bagi sesuatu yang lebih baik lagi daripada apa yang kita minta. Sebab tu tuan-tuan, ini latihan pada pagi ni. Sebab tu marilah sama-sama kita melihat kehidupan kita. Dan sentiasa kita merasakan bahawa Allah tak akan menzalimkan kita. Allah tak akan menganiaya kita. Allah telah pun mengharamkan dirinya untuk menzalimi hambanya. Allah telah pun mengharamkan dirinya untuk menganiaya hambanya. Allah tidak akan menganiaya hamba-hambanya. Sebab tu kita tidak boleh menganiaya orang lain. Kita tidak boleh menzalimi orang lain sebab Allah telah mengharamkan penganiayaan pada hambanya. Allah ni sayang kat kita. Maka kita nak minta pada Allah, minta pada Allah. Bila dah lagi kuat kita minta, maka lagi dekat kita dengan dia. Sebab tu tuan-tuan, macam mana kita nak cuba ni? Saya sebut, perbanyakkanlah mengingati Allah. Maka sebab tu ada dua perkara, 3 zikir yang saya nak minta tuan-tuan lakukan untuk penyembuhan hati. Nak sembuhkan hati kita yang keras ni, tuan-tuan banyakkanlah berzikir. Menyebut la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Banyakkanlah. Kalau tuan-tuan dah banyak sekarang, saya dah buat 1000 satu hari, tak apa. Tambah lagi. Tambah lagi. Bagi hati kita benar-benar boleh merasai sayang pada Allah. Merasai kasih sayang Allah pada kita. Kadang-kadang kita tak rasa Allah sayang kat kita. Kita rasa kita aja sayang kat anak-anak kita. Kita sayang kat apa yang ada yang Allah bagi. Kita nak rasa Allah sayang kita.
Kita nak rasa Allah ampunkan dosa kita. Jadi bila kita mula mengenal Allah dengan perasaan ini, maka kita akan mendekati Allah. Itu pertama, kita kena banyakkan zikir. Yang kedua tuan-tuan, ni sebagai assignment. Yang kedua, maka segala yang kita melihatkan, kita lihat, kita dengar, yang berlaku dalam hidup kita, ada dua sifat Allah yang kita nak fokus. Hati kita nak rasa. Dua sifat Allah. Hati kita nak rasa. Dua sifat ini, dia merangkumi sifat-sifat Allah, nama-nama Allah yang banyak. Baik. Yang pertama, kita nak rasa sifat Allah Al-Jalal. Al-Jalal ni apa? Jalal ni maknanya sifat Allah yang maha besar, yang maha menguasai, yang Allah yang maha memaksa, yang maha mengazabkan, yang maha tidak prihatin. Kita nak rasa sifat Al-Jalal. Jadi kalau sesuatu benda yang berlaku yang besar, yang menakutkan kita, sesuatu yang kita kata bos kita garang sangat kat kita, ataupun ada masalah-masalah, kita rasa sifat Allah Al-Jalal. Allah ni maha hebat. Allah ni sengaja memaksa kita, sengaja mengalahkan kita. Maka bila kita tahu ini sifat Allah Al-Jalal, maka hati kita lebih rendah lagi pada Tuhan kita. Rasa diri kita ni hamba, rasa kita tawaduk, rendah diri pada dia. Ini sifat yang pertama. Semua yang kita nampak mesti ada tanda-tanda sifat Al-Jalal. Yang kedua, sifat Al-Jamal. Jamal ni apa? Yang indah. Sifat Allah yang maha indah. Apa maksud sifat Allah maha indah ni? Kita tengok sesuatu yang kita suka. Kita dapat nikmat, kita dapat rezeki, doa kita mustajab, dapat doa makbul. Kita jumpa dengan orang baik-baik, kawan-kawan baik-baik. Kita anak-anak kita semua soleh-soleh, soleh-solehah. Kita berada dalam keadaan orang, kita hidayah Allah. Kita melihat ni semua sifat-sifat keindahan Allah. Allah Subhanahu Wa Taala yang maha pengasih, yang maha penyayang, yang maha mengampunkan dosa-dosa kita. Jadi semua sifat-sifat Al-Jamal, sifat-sifat keindahan yang kita nampak dalam hidup kita ni, benda-benda yang indah yang kita suka tadi, maka kita nak rasa, ya Allah, sesungguhnya Engkau lah Al-Jamal. Rasa dalam hati, Allah ni maha indah, maha rahmat, maha ar-rahim, ar-rahman. Allah SWT yang maha membantu, yang menolong. Maka kita pun rasa syukur pada Allah. Kita pun sedih sebab kita ni tak layak, tapi Allah bagi hidayah, Allah bagi Islam, Allah bagi iman, Allah bagi nikmat-nikmat yang lain. Maka bila kita melihat sifat Allah dan hati kita rasa begitu, bila kita sebut la ilaha illallah tadi, contohnya kita rasa tidak ada yang menjadikan melainkan Allah, tidak ada yang memberi masalah melainkan Allah, tidak ada yang memberikan ketakutan melainkan Allah, tidak ada yang memberikan nikmat melainkan Allah, tidak ada memberikan rezeki melainkan Allah. Maka bila kita melihat sifat Jamal Allah, Jalal Allah tadi, maka hati kita, kalau bila tengok sifat Jalal, kita tawaduk, rendah diri pada Allah. Kita tadaruk, rasa memerlukan Allah. Kemudian bila kita melihat sifat Jamal Allah, indahnya Allah tadi, sifat-sifat Ar-Rahman Ar-Rahim tadi contohnya, maka hati kita rasa syukur sangat. Ya Allah, aku syukur sangat, ya Allah. Aku jadi hamba Engkau. Aku bukan jadi hamba manusia. Aku bukan jadi hamba sistem manusia. Aku bukan jadi hamba syaitan, hamba iblis. Aku bukan jadi hamba makhluk. Aku jadi hamba Engkau. Kita syukur pada Allah. Sebab apa? Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim. Maka hati kita semakin dekat dengan Allah. Bila kita dapat masalah pun, hati kita makin dekat dengan Allah. Boleh sabar. Bila kita dapat kebaikan, nikmat, hati kita pun semakin dekat dengan Allah. Inilah sifat Al-Mahdiyin. Yang pertama sekali, yang digambarkan oleh Allah SWT dalam surah Al-Asr tadi yang kita baca, iaitu orang yang beriman, yang ada iman. Iman mestilah hatinya kenal Allah, rasa kehebatan Allah, rasa keindahan Allah. Kita rasa sehingga dengan perasaan itu, kita semakin dekat dengan Allah. Itulah insya-Allah tuan-tuan puan-puan, pada hari ini cukuplah setakat ini perbincangan kita. Insya-Allah mudah-mudahan apa yang kita cuba sampaikan akan dapat kita cuba buat latihan. Latihan dia apa tuan-tuan? Dari riyadhah tadi, bila kita doa sungguh-sungguh dengan perasaan. Jangan doa dengan lidah aja, doa dengan perasaan. Perasaan nak rasa tawaduk pada Allah, tadaruk pada Allah. Perasaan nak rasa syukur pada Allah, terima kasih pada Allah, nak rasa menyanjungi Allah, memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini sebagai satu asas untuk kita memulakan perjalanan menjadi Al-Mahdiyin, sebahagian daripada orang yang akan mendapat hidayah di akhir zaman.
dan mudah-mudahan insya-Allah kita akan termasuk dalam golongan yang ada taifah mansurah. Baik, tuan-tuan dan Allah Taala, insya-Allah itulah sikit sebanyak yang mampu saya cuba sampaikan pada pagi ini. Sebagaimana saya sebut di awal tadi, bagi mereka yang lambat masuk mungkin kita buat malam kita buat untuk kita menceritakan realiti semasa sebagainya, tapi siang sama ada waktu duha ke, waktu lepas zuhur ke, lepas asar, tengoklah macam mana bila kita ada kesempatan insya-Allah, ialah untuk lebih kepada proses macam mana kita nak mentarbiah diri kita dan hati kita, pemikiran kita dan ibadah kita, akhlak kita. Jadi lebih kepada proses insya-Allah. Jadi pada siang hari ini kalau tak sempat tak apa, tuan-tuan boleh tengok rakaman yang ada di dalam FB. Sebab saya rasakan masa kita tak banyak, tuan-tuan. Saya pun tak tahu berapa lama FB akan benarkan kita bersiaran, kita tak tahu. Jadi saya pun tak tahu berapa lama saya boleh bertahan dengan suasana yang ada pada hari ini. Jadi insya-Allah selama kita boleh buat, selagi kita boleh buat, kita buatlah maksima. Kita buat maksima insya-Allah. Aku li qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh, kita baca doa rabitah. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al-qulub qad istamat ala mahabbatik wa taqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atik. فاصك اللهم رابطتها وأدمتها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجمل التوكل عليك وأهيها بمعرفتك وأمتها على شهادة في سبيلك يا الله إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في كل مكان وفي كل زمن. اللهم انصرنا يا الله على تارك الدعوة وتارك التربية وتارك الجهاد في سبيل الله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من المأسم والمغرم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. InsyaAllah kita akan sambung esok. Kemungkinan waktu duha sama, pukul 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.